Hai Ampa, hari ni Kizah nak masak daging salai, masak lemak cili padi dengan pucuk ubi. Duk cari belimbing, tak ada. Sebenarnya duk teringin daging salai masak lemak cili padi dengan belimbing. Tapi macam biasalah kalau kita nak cari tu memang tak ada lah. Okey, pucuk semua kita... Allah, no, tertuang. Letak garam, letak ayam ramai-ramai. Sebab saya nak keluarkan dia punya getah tu. Ada orang suka celur. Celur pun boleh, buat macam ni pun boleh. Tapi saya suka macam ni lagi sebab pucuk ubi tu dia tak lebam. Dah ramai-ramai semua tu ayam getah dia semua dah keluar. Lepas tu cucilah. Kemudian bilas dua kali. Hang pun jangan risau, pucuk ubi ni dia takkan hancur sebab pucuk ubi ni daun dia agak liat. Kemudian bila dah perah, potong-potong. Ada dah perah buah ayak kan, potong-potong supaya bagi dia pendek-pendek lah. Masa kita masak tu dia tak ada lah bergumpal-gumpal dekat dalam periuk kan. Lagi satu bila kita potong-potong ni dia senang hazam lah bila kita makan. Okey, ini bahan-bahan dia, cili padi, kunyit hidup, bawang merah ni nak kisap. Hari ni masak lemak mood nak letak bawang merah. Lepas bila bahan dia banyak kita akan dapat kuah yang pekat. Kemudian tumis. Tak maaf, terlupa serai pula. Tumis untuk dia lebih wangi. Hari ni mood nak tumis, nak letak bawang semua. Okey, saya gunakan daging salai dari Sifu Salai. Minggu lepas ada event dekat Putrajaya, Presiden 2 adalah makan-makan kan. Hari ni dia punya restoran dekat Cyberjaya. Ini dia punya lauk pauk. Memang sedap, saya dah cuba. Ada itik salai, telur itik, lepas tu ada siput. Memang sedap. Sifu Salai ni dia memang pure Negeri Sembilan lah. Masa ni saya beli dia punya lauk itik salai. Memang sedap. Memang cukup rasa lomak santan eh, podeh eh, asam garam itu yang penting eh. Memang sampai. Korang bolehlah cuba poi try makan. Kalau tokak selera dan ni memang kono lah. Memang ngam lah. Memang power. Memang pandai masak lah. Memang pandai masak. Okey, jom kita sambung masak. Masukkan 2 paket daging salai. Ingatkan sikit, belilah 2, rupanya banyak sebab tengok macam kecil. Memang berbau dia salai dengan tempurung. Memang bau salai tempurung tu. Kemudian masukkan ayam. Kemudian kacau-kacau-kacau. Dia punya daging pun lembut. Tak payah nak kecut bagi lama-lama ke, tak payah. Kemudian masuk asam keping. Masak macam biasa je sebab daging dia lembut. Kemudian masukkan santan. Saya guna santan kotak sebab tu saya tumis. Kalau tak guna santan kotak, santan fresh saya tak tumis sebab santan kotak ni dia tak pecah minyak. Kalau santan fresh dia pecah minyak. Kemudian masukkan garam secukup, lepas tu sedikit perasa. Kemudian masukkan daun kunyit, lepas tu masukkan pucuk ubi. Masak lemak ni dia kena bagi betul-betul berasa lemak santan, berasa pedas, asam, garam, kena bagi semua cukup. Baru dia sedap. Kalau takut nak bermain dengan dia punya rasa, betul-betul rasa dia, kadang-kadang tu yang jadi macam lauk kita macam longgar, hambar je kan rasa kan. Dia masak lemak cili padi ni rasa dia kena betul-betul rasa ketat. Kalau masuk mulut suapan pertama tu kan, mata buntang tu, terbeliak tu, memang memang power lah. Lepas tu apa gulah dengan ikan kering ke, ikan masam ke. Yang saya makan ikan masam. Cara makan ikan masam ni kena perah asal limau. Favorite arwah ayah dulu ni. Memang sedap lah makan guni. Okey lah apa, kita nak makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jumpa makan semua. Sekejap je masa berlalu dah tahun 2023. Tapi masih lagi ada orang duk tanya, siapa makan tangan kiri? Tak suka tengok makan tangan kiri. Pening lah dengan mereka ni.